Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya maka dapatlah sama-sama kita pada hari ini menjayakan program anugerah industri projek sarjana muda FKE bagi semester 2 sesi 2021-2022. Sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa program anugerah industri projek sarjana muda ini adalah satu platform untuk bakal-bakal graduan FKE mempamerkan hasil-hasil projek sarjana muda kepada pihak industri, di samping memberi peluang kepada pihak industri untuk menilai kemampuan holistik bakal-bakal graduan FKE. Di sini juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua panel industri dalam mengadili serta menjayakan program ini. Penglibatan daripada pihak industri amat dan sentiasa dialu-alukan oleh pihak kami untuk membantu melahirkan jurutera-jurutera profesional dalam bidang masing-masing. Tidak lupa juga ucapan terima kasih kepada semua wakil IEEE, staff dan AJK yang terlibat dalam menjayakan program ini. Kerjasama serta sokongan yang padu daripada semua pihak amatlah dihargai. Seterusnya ucapan tahniah kepada kesemua peserta yang diraikan yang telah menyertai program Anugerah Industri Projek Sarjana Muda FKE. Kesungguhan serta kegigihan para pelajar dalam menyelesaikan kajian patut dicontohi serta menjadi pemangkin semangat calon-calon yang bakal mengambil projek sarjana muda pada semester yang akan datang. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada semua peserta dan semoga program sebegini dapat memberikan manfaat kepada semua peserta dalam menempuh alam pekerjaan kelak. Sekian saya sudahi ucapan saya dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.